selagi tidak disampaikan padam bersama masa ayo kita bersama-sama kita sampaikan kisah sejarah agar tetap diingat oleh penerus kita membongkar kisah sejarah satu amanah satu semangat bukan... bismillahirrahmanirrahim Salam sejahtera. Bersua lagi dalam membongkar kisah sejarah. Kali ini, kami membawakan satu lagi topik menarik, iaitu kedatangan Portugis ke Melaka. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan. Sejarah bangsa kita. Pengembangan empayar Portugis ke Asia merupakan lanjutan kepada perang salib setelah orang Islam berjaya dikalahkan di semenanjung Iberia seterusnya Granada dan utara Afrika. Jika serangan tentera-tentera Kristian -tentera di Syria dianggap sebagai frontal attack, maka penjajahan di Asia oleh Portugis merupakan serangan rusuk dan belakang menurut pandangan sejarawan R.O.W. Winstead. Armada da India, Armada Hindi Portugis ketujuh telah digerakkan ke Laut Hindi di bawah pimpinan Vizurai di Francisco de Almeida. Tujuan armada ini adalah untuk memastikan dominasi mereka di lautan Hindi dapat dipertahankan daripada ancaman musuh-musuh Portugis. Sebelum itu, armada kelima yang diketuai oleh Alfonso de Albuquerque telah dihantar pada tahun 1503 dan armada keenam pimpinan Lopo Suarez de Albergaria telah dihantar pada tahun 1504. Armada ketujuh ini merupakan armada yang terbesar pernah dihantar oleh Portugal ke Lautan Hindi di mana ia terdiri daripada 22 buah kapal dengan 1,000 anak kapal dan 1,500 anggota tentera. Dalam perjalanan tersebut, mereka telah menawan Kilwa, Kuiloa dan Mombasa berhampiran dengan Zanzibar, Afrika. Pada 13 September 1505, mereka tiba di Pulau Anjadiva berhampiran pantai India dan membina kubu di situ yang dinamakan Kota Sao Miguel. Dari sini, mereka menuju ke Onor yang terletak di muara Sungai Sharavati. Setelah berlaku pertempuran, pemerintah Onor telah bersetuju menjadi wilayah naungan Portugal. Portugis kemudian membina Fort St. Angelo di Canon Ore, Kanor. Almida kekal tinggal di India selama tiga tahun kerana menjawat jawatan Wizurai. Armada ketujuh telah kembali ke Lisbon dengan membawa pulang rempah ratus untuk didagangkan. Ekspedisi armada ketujuh ini telah berjaya meletakkan Portugis sebagai kuasa di Lautan Hindi. Mereka kini mempunyai lima kota di Lautan Hindi, Anjadiva, Kilwa, dan Sofala di Afrika, Kenenore dan Cochin di India. Armada Portugis pada tahun-tahun berikutnya adalah sebagai berikut. Tahun 1506, Armada ke-8, Kunha. Tahun 1507, Armada ke-9, Melo. Tahun 1508, Armada ke-10, Aguiar Tahun 1509, Armada ke-11, Coutinho. Tahun 1510, Armada ke-12, Mendes. Tahun 1511, Armada ke-13, Noronha. Kelebihan Portugis di lautan Hindi berbanding saingannya adalah kualiti kapal-kapal mereka yang mampu bertahan lebih lama dalam pelayaran. Penggunaan paku bagi menggantikan pek-pek kayu bercampur bahan kalis air sebagai perkara perekat antara lapisan badan kapal dan kayu-kayu badan kapal yang dilapisi dengan cecair tar menjadikan kapal-kapal Portugis boleh bertahan lebih lama daripada mengalami kerosakan. Faktor kedua adalah kekuatan artileri meriam kapal-kapal Portugis. Raja John II telah mengarahkan lantai geladat kapal-kapal jenis karavel diperkukuhkan supaya meriam yang lebih besar dapat digunakan. Pasukan meriam Bombardeiros dibentuk dan dilatih khas dalam pengandilan dan taktik-taktik dan dilatih khas dalam pengendalian dan taktik-taktik peperangan di laut. Oleh sebab meriam pada zaman tersebut hanya boleh menembak sejauh 500 meter, maka juru meriam perlu menanti jarak yang sesuai untuk menembak. Latihan memberi penekanan kepada taktik penggunaan meriam berbanding taktik merapat dan bertempur jarak dekat sebagaimana diamalkan sebelumnya di Eropah, tetapi ia masih kekal dipraktikkan oleh angkatan laut di Asia. Meriam-meriam yang dibuat oleh Portugis juga semakin berkualiti apabila meriam gangsa telah menggantikan meriam besi tempa (rod iron). Mereka membayar tukang-tukang besi terbaik di Eropah. Kebanyakannya ialah orang Jerman untuk menghasilkan meriam yang berkualiti oleh sebab pengeluaran meriam portugis dilakukan dan dikawal selia oleh kerajaan maka lebih mudah mereka mengawal kualiti sebagaimana yang dikehendaki Portugis cepat mengadaptasi teknologi semasa persenjataan di Eropah dengan mengambil idea teknologi meriam gangsa dari Jerman Penggunaan meriam swivel gun isian belakang di sisi badan kapal dari Perancis. Portugis telah menggunakan konsep artileri terapung bagi menggantikan taktik lama peperangan di laut yang melibatkan pertempuran jarak dekat setelah kapal-kapal merapat. Menurut sejarawan Portugis bernama Gaspar Correa, Kapal-kapal caravel yang menyertai armada keempat 1510 dilengkapi dengan empat buah meriam berat, enam buah meriam falconet dan sepuluh meriam jenis swivel, kanau de berco. Bagi kapal jenis nau atau kerak pula, ia membawa enam buah meriam berat, 8 buah meriam falconet dan beberapa meriam swivel walaupun ia mempunyai lebih kuasa tembakan daripada caravel namun disebabkan kapal-kapal nau ini membawa kargo ia tidaklah selaju dan selincah caravel maka bolehlah dikatakan meriam-meriam yang dibawa oleh kapal-kapal jenis nau ini sesuai untuk tujuan defensif dan memberikan tembakan sokongan atau terus ke sasaran di pantai